bekas diplomat Malaysia berstatus Datuk yang diberkas polis lepas disyaki memiliki ladang ganja dan menanam 102 pokok telarang itu turut memprosesnya menjadi daun kering dan cecair untuk dijual kepada pelanggan tetap serta kenalan. Ketua Polis Pahang Datuk Ramli Muhammad Yusof kata suspek mempelajari kaedah penanaman dan pemprosesan dadah itu melalui YouTube sahaja, manakala benih pokok itu diperoleh daripada ganja mampat yang dibelinya di sekitar Kuala Lumpur 7 tahun lalu.